kami telah membersihkan satu kawasan yang kita kenal pasti sebagai Port Penagihan Dadah di kawasan yang berhampiran dengan Seri Setia punya community station, dan juga kalau kita lihat hari ini kan, kawasan ini sangat kondusiflah untuk aktiviti penagihan dadah. Sebenarnya kita tidak pernah dapat aduan pun kawasan ini ada aktiviti penagihan dadah, tetapi hasil daripada rondaan dan juga maklumat risikan, sebab kawasan ini pernah sebelum ini memang ada port. So bila kita dapati 2-3 hari lepas kita datang, dan beberapa minggu lepas pun kita datang, kalau kita nampak hari ini semakin membesar. So hari ini kita ambil keputusan bersama dengan agensi-agensi lain ini, dengan kerjasama daripada komuniti juga, kita bersihkan dan bakar port tersebut. So kita nak memberi indikator ataupun memberi maklumat kepada masyarakat bahawa pihak ADK dan pihak polis serta YB sendiri, kita tidak pernah berkompromi tentang isu penagihan dadah. Dan kita mendapati juga mungkin port ini mula beroperasi semula selepas lebih 2 tahun dibersihkan, tapi di kawasan yang berbeza, di tempat yang sama cuma tempatnya berbeza, mungkin disebabkan bila musim PKP ni. Bila musim PKP mungkin mereka pun tak ada tempat tinggal, dan dia mendapati mungkin fokus kita especially kepada agensi-agensi kekuasaan ini tidak lagi kepada penagihan dadah. Tapi kita silap lah sebenarnya untuk ADK dan pihak polis, isu penagihan dadah dan apa-apa saja berkaitan dengan jenayah narkotik memang menjadi keutamaan. Dan kami menjaga SOP, tetapi aduan-aduan daripada komuniti dan juga aktiviti penguatkuasaan kami untuk menentang masalah penyalahgunaan dadah ini kita tetap perhebatkan walaupun dalam musim PKPP.